Hai semua, assalamualaikum. Bersama dengan cikgu pada kali ini untuk matematik tingkatan 4, bab 2 asas nombor. Dan dalam video kali ini kita akan lihat satu standard pembelajaran iaitu kita akan mewakil dan menjelaskan nombor dalam pelbagai asas dari segi angka, nilai tempat, nilai digit dan nilai nombor berdasarkan proses pengumpulan. Dalam video kali ini kita akan lihat tentang sistem nombor yang terdiri daripada pelbagai asas nombor. Dan asas nombor ialah sistem nombor yang merangkumi digit sifar hinggalah digit 9. Dan uh, asas 10 ataupun desimal merupakan asas yang digunakan secara meluas dalam kehidupan seharian. Contohnya nombor-nombor yang kita biasa gunakan dalam kehidupan seharian menggunakan ...nombor dalam asas sepuluh. Okey, kita lihat di sini... ...untuk asas nombor dan juga digit yang terlibat dalam asas tersebut. Okey, contohnya untuk asas yang pertama iaitu asas dua... ...untuk nombor asas dua hanya mengandungi gabungan digit sifar... ...sehingga digit satu sahaja. Okey, untuk asas dua hanya ada dua iaitu digit sifar dan digit satu. Untuk asas tiga... Sifar 12, asas 4, sifar 123, untuk asas 5, sifar 1234. Okey, kita boleh lihat di sini untuk asas yang terlibat, digit dalam asas tersebut adalah kurang 1 daripada asas tersebut. Contohnya, untuk asas 5, hanya sehingga nombor 4 sahaja. Okey, untuk asas 6, terdiri daripada gabungan digit sifar sehingga digit 5. Untuk asas 7, digit sifar sehingga digit 6. Untuk asas 8, digit sifar sehingga digit 7 sahaja. Untuk asas 9, gabungan digit sifar sehingga digit 8. Manakala untuk asas yang kita biasa gunakan iaitu asas 10, merupakan gabungan digit sifar sehingga digit sembilan. Okey, kita akan lihat satu contoh bagaimana kita boleh memberikan contoh uh, nombor yang mewakili asas dua sehingga asas sepuluh. Okey, contohnya kita bermula dengan asas dua. Kalau kita nak membentuk dua contoh nombor dalam asas dua, kita boleh gunakan gabungan digit sifar dan digit satu. Okay contohnya satu satu sifar asas dua. Okay kita akan sebut digitnya satu satu sifar asas dua. Okay contoh kedua satu satu sifar satu satu asas dua. Untuk asas tiga pula kita akan gunakan gabungan digit sifar satu dan dua. Okay contohnya satu sifar dua asas tiga. Okey. Untuk asas 4 pula, kita gunakan gabungan digit sifar sehingga digit 3. Okey. Untuk asas 5, gabungan digit sifar sehinggalah digit 4. Okey, contohnya empat, tiga, satu, asas 5. Okey, ataupun tiga, empat, dua, dua, asas 5. Untuk asas 6, kita gunakan gabungan digit sifar sehingga digit 5. Okey, contohnya lima empat asas enam ataupun empat tiga lima asas enam. Begitu juga untuk digit uh, asas yang uh, seterusnya iaitu asas tujuh. Kita gunakan gabungan sifar sehingga enam. Okey, untuk asas lapan gabungan digit sifar sehingga tujuh. Okey, asas sembilan kita gunakan gabungan digit sifar sehingga lapan. Dan yang terakhir untuk asas yang kita biasa gunakan iaitu asas sepuluh ialah gabungan daripada digit sifar sehingga digit sembilan. Okey, jadi uh, kita akan menyebut nombor dalam asas tersebut dengan membaca digit tersebut. Okey, seperti mana kita lihat di sini tiga dua asas lima. Okey, tiga dua ni adalah nombor dan lima ni adalah asas dan kita akan baca sebagai tiga dua asas lima. Okey, boleh? Ini adalah contoh nombor dalam pelbagai asas. Seterusnya, kita lihat pula tentang nilai tempat. Apakah yang dimaksudkan dengan nilai tempat? Nilai tempat merupakan pendaraban berulang asas tersebut. Okey, kita lihat contoh yang pertama untuk asas dua nilai tepat bagi asas 2 iaitu 2 kuasa n. Apa dia n? Bermula dengan n-nya ialah sifar. Okey, a kuasa sifar. Kita akan dapat 1. Okey, di sini a uh, cikgu ingin uh, ingatkan bahawa semua nombor apabila dikuasakan dengan sifar uh, nilainya ialah satu. Jadi di sini satu ni sebenarnya terhasil daripada dua kuasa sifar. Okey. Seterusnya untuk A kuasa satu iaitu untuk asas dua. Dua kuasa satu nilainya dua. Dua kuasa dua nilainya empat. Lapan. Enam belas. Tiga puluh dua. Okay, enam puluh empat dan seratus dua lapan. Jadi yang ni sebenarnya ialah 2 kuasa 1. Okey, 2 kuasa 2. Yang ni 2 kuasa 3. Jadi yang ni ni kita sebut sebagai nilai tempat. Okey, nilai tempat bagi asas tersebut. Bergantung kepada asas uh, yang diberilah. Kalau asas 2, dia akan bermula dengan 2 kuasa sifar. Kalau untuk asas 3, dia akan bermula dengan 3 kuasa sifar. Okey, untuk asas tiga. Contohnya, uh, cikgu ambil di sini untuk nilai tempat yang ni. Bagi asas tiga. Jadi, sembilan, sembilan ni sebenarnya terhasil daripada tiga kuasa dua. Yang ni tiga kuasa sifar. Yang ni tiga kuasa satu. Tiga kuasa dua. Tiga kuasa tiga dan seterusnya. Ni semua ialah nilai tempat bagi asas tiga. Dan begitulah juga dengan asas-asas uh, nombor yang lain. Okay, jadi ini semua ialah nilai tempat bagi asas tersebut. Seterusnya kita lihat contoh dua. Kita nak menyatakan nilai tempat bagi setiap digit dalam nombor di bawah. Okay, kita ada nombor yang pertama satu sifar satu asas dua. Jadi kita nak menyatakan nilai tempat seperti yang kita dah lihat dalam contoh sebelum ni. Okey, jadi kita ada nombor dan kita boleh nyatakan nilai tempat. Jadi nombor yang diberi ialah 1, 0, 1. Asas 2. Jadi nilai tempat kita akan bermula daripada kanan 2 kuasa 0, 2 kuasa 1, 2 kuasa dua. Jadi yang ni ialah nilai tempat bagi digit satu sifar satu asas dua. Okey. Seterusnya kita lihat pula untuk B tiga tujuh asas lapan. Jadi nombornya ialah tiga tujuh. Asasnya ialah asas lapan. Maka nilai tempat akan bermula dengan lapan kuasa sifar. Dan yang ni 8 kuasa 1. Okey, kita akan bermula daripada kanan. Dengan uh, nombor asas tersebut kuasa sifar. Okey, seterusnya. Kita lihat pula contoh yang ketiga. Bagaimana daripada nilai tempat, kita akan menyatakan pula nilai bagi digit yang bergaris bagi setiap nombor berikut. Okey, nombor yang diberi ialah 4527 asas 8. Jadi, nombor yang bergaris di sini ialah nombor 5. Jadi, kita nak menyatakan nilai digit 5. Okey, yang pertama sekali, kita perlu tulis. Okey, tulis semula nombornya. 4, 5, 2, 7. Okey, 4, 5, 2, 7. Jadi, oleh kerana yang ni ialah asas 8, maka bermula dengan 8 kuasa sifar, 8 kuasa 1, 8 kuasa 2, 8 kuasa 3. Dan uh, nombor 5 adalah nombor yang bergaris. Jadi kita akan kira nilai digit yang bergaris sahaja. Iaitu nilai digitnya di sini ialah 5. Okey, digitnya ialah 5 dan nilai tempatnya ialah 8 kuasa 2. Jadi 5 kita darabkan dengan 8 kuasa 2 iaitu kita akan dapat 5 darab 64. Jadi nilai digit uh, 5 di sini ialah 320. Okey, 320. Okey, contoh B. 531 asas tujuh. Okey, lima tiga satu asas tujuh. Nombornya kita tulis dahulu sebelum kita tulis nilai tempat. Jadi lima tiga satu. Asas berapa? Asas tujuh. Jadi bermula dengan tujuh kuasa sifar, tujuh kuasa satu, tujuh kuasa dua. Jadi sekarang kita nak nyatakan nilai digit tiga. Jadi kita ambil tiga, darabkan dengan nilai tempatnya iaitu 7 kuasa 1. Okey, jadi 3 darab 7 kuasa 1 kita akan dapat 21. Okey? Boleh? Yang ini menyatakan nilai digit. Kita ambil digitnya kita darabkan dengan nilai tempat bagi digit tersebut kita akan dapat nilai digit. Okey. Seterusnya kita lihat pula bagaimana kita nak menyatakan pula nilai nombor bagi suatu nombor melalui proses pengumpulan di mana kita akan menghitung nilai hasil tambah nilai digit nombor tersebut. Okey, di sini kita lihat satu nombor dalam akses dua bagaimana kita boleh menentukan nilai nombor bagi nombor tersebut dan nombor yang diberi ialah 11011 11 asas 2. Okey, jadi nombornya di sini cikgu dah tulis 11011 11 asas 2. Jadi kita boleh uh, tulis dahulu nilai tempat bermula daripada kanan. Jadi yang ni asas 2 maka 2 kuasa sifar, 2 kuasa 1, 2 kuasa 2. 2 kuasa 3 2 kuasa 4 Jadi kita dah ada nilai nombor uh, nilai tempat jadi kita nak cari nilai nombor caranya ialah kita perlu jumlahkan nilai bagi setiap digit okey nilai bagi setiap digit tadi kita dah kira macam mana kita nak dapatkan kita ambil nombor tersebut okey digit dan kita darabkan dengan nilai tempat jadi kita akan dapat nilai nombor dengan cara kita jumlahkan semua uh, nilai digit. Jadi yang pertama 1 kita darab dengan 2 kuasa 4. Okey yang pertama ni. Tambah 1 darab 2 kuasa 3. Tambah sifar darab 2 kuasa 2. Tambah 1 darab 2 kuasa 1. Akhir sekali 1 darab 2 kuasa 2 sifar. Okey, kita darabkan semua untuk dapatkan nilai digit seterusnya kita akan jumlahkan. Okey, 1 darab 2 kuasa 4 kita dapat 16. 1 darab 2 kuasa 3 8. Okey, yang ni sifarlah. Okey. 1 darab 2 kuasa 1 2 1 darab 2 kuasa sifar. Okey, 2 kuasa sifar ni 1 jadi 1 darab 1 kita jumlahkan semuanya, kita akan dapat 27. 27 ni sebenarnya dalam asas 10. Jadi nilai nombor 11 sifar 11 asas 2, nilai nombornya ialah 27 asas 10. Okey boleh? 2, 3, 1, 4 asas 5. Ya, okay, kita nak menentukan nilai nombor ini. Jadi yang pertama sekali, okey, nombornya ialah 2 3 1 4 Dan cikgu tulis nilai tempatnya oleh kerana yang ini ialah asas 5, maka kita akan bermula dengan 5 kuasa Sifar 5 kuasa 1, 5 kuasa 2, 5 kuasa 3. Dan nak dapatkan nilai nombornya, kita akan darabkan untuk dapat nilai digit. Okey, kita akan darabkan semua ni dengan nilai tempat dan kita akan jumlahkan iaitu okey, 2 kita darab 5 kuasa 3 kita tambah dengan 3 darab 5 kuasa 2 okey, tambah 1 darab 5 kuasa 1 tambah 4 darab 5 kuasa sifar. Okey. Seterusnya kita akan kira lah. Okey, kita akan terus kira untuk kita dapatkan nilainya. Okey, yang ni kita boleh guna kalkulator lah. Okey, yang ni kita dapat uh, 5 kuasa 2, 25 darab 3, 75. Okey, yang ni 5, 4 darab 5 kuasa sifar 4. Jadi kita jumlahkan, kita akan dapat 334 asas 10. Okey. Jadi ni ialah nilai nombor bagi uh, nombor 2314 asas 5. Okey, seterusnya yang terakhir kita nak menentukan pula nilai nombor bagi nombor dalam asas 8. 5 4 6 asas 8. Okey, jadi nombornya kita akan tulis 5 4 6 oleh kerana yang ni ialah asas 8, maka nilai tempat bermula daripada kanan 8 kuasa sifar. Okey, 8 kuasa sifar, 8 kuasa 1, 8 kuasa 2. Jadi untuk dapatkan nilai nombornya, seperti tadi juga kita akan darabkan digit dengan nilai tempat. Bagi setiap digit, seterusnya kita akan jumlahkan. Jadi kita akan buat 5 Darab 8 kuasa 2 tambah. Okey. 4 darab 8 kuasa 1 tambah 6 darab 8 kuasa sifar. Okey. Jadi kita akan dapat 5 darab 8 kuasa 2. 8 kuasa 2 64 darab 5 320. Okey. 4 darab 8 kuasa 1 32 tambah dengan 6 darat 8 kuasa sifar 6 darat 1, kita dapat 6. Jadi kita akan dapat 358 asas 10. Okey, jadi ini ialah proses pengumpulan di mana kita akan mengumpulkan nilai digit dan kita jumlahkan untuk kita dapatkan nilai nombor tersebut dalam asas 10. Okey. Jadi uh, daripada sini kita boleh buat kesimpulan bahawa untuk asas nombor kita ada asas 2, asas 3, asas 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Di mana nombor-nombor uh, tersebut kita boleh bina hasil daripada gabungan untuk asas tersebut. Okay, jadi uh, seperti biasa sekiranya ada sebarang masalah ataupun uh, persoalan yang ingin dikemukakan bolehlah ditulis di ruangan komen.